Siapa aja tak kenal seorang pelakon lelaki yang paling popular yang dilabel sebagai lelaki sigma yang sangat berkarisma iaitu Christian Bale. Ramai orang tahu Christian Bale ni dia memang seorang yang humble. Dia dengan Keanu Reeves boleh dikatakan lebih kurang. Ada satu time tu dia pernah menang Oscar dan waktu dia terima anugerah dekat atas stage tu dia boleh cakap apa yang dia buat dekat sini dekat ruang yang penuh dengan orang-orang yang hebat dan berbakat. Cih, padahal dia tu pun hebat kot. Christian Bale, dia dilahirkan pada 30 Januari 1974 di Shire, Wales. Family dia selalu hidup berpindah randah ke banyak-banyak negara sebab ayah dia ni seorang pilot dan mak dia pula seorang penghibur dekat sarkas. Disebabkan dia pun hidup nomad lah. Selalu sangat berpindah sana sini kan. So Christian Bale ni dia telah matang awal dari usia dia. Sebab dia dah experience dan dia dah tengok macam-macam dalam dunia ni. One day bila dia tengok kakak bakat dia berlakon dalam West End Musical, Christian Bale pun buat keputusan untuk jadi seorang pelakon secara profesional juga. Sampailah dia dapat berlakon untuk kali pertama dalam iklan fabric pada umur dia 8 tahun. Pada tahun 1984 pula, waktu tu umur dia 10 tahun, Christian Bale buat kemunculan pertama iaitu debut dengan The Legendary Rowan Atkinson dalam The Nerd iaitu drama pentas komedi. Christian Bale cakap yang pengalaman ni merupakan salah satu momen pembelajaran yang paling penting untuk permulaan kejaya dia. Satu benda Christian perasan dekat Rowan Atkinson ni, waktu berlakon dia memang betul-betul menghayati watak yang dia bawa tu. Tapi dekat luar penggambaran pula, Rowan ni sebenarnya dia jenis tak banyak cakap sangat tau dengan orang-orang yang ada dekat set tu. Yang menariknya, Rowan kan dia jenis tak banyak cakap kan. Tapi dia sendiri yang mula perbualan dan kenalkan diri dia dekat Christian Bale. Ni yang buat Christian Bale rasa macam terpukau lah. Dia rasa macam wow, dia cakap dengan aku lah. Dan dia tahu yang rasa macam oh Rowan ni adalah salah satu contoh idola yang patut dia follow. Sebab lagi satu, Christian Bale ni dia tak pernah dapat peluang untuk join join mana-mana latihan lakonan yang formal. So sebab tu Kristen Bale hanya belajar berlakon dengan tengok contoh-contoh yang ada dekat sekeliling dia watch and learn orang kata dan dia memang sangat-sangat betul lah sebab dia ada Rowan Atkinson kot untuk bagi tunjuk ajak dekat dia tahun 1986 tiba-tiba Christine -tiba Bale dapat satu offer besar untuk berlakon dalam Anastasia The Mystery of Anna pelakon utama untuk cerita tu ialah Amy Irving dan pasangan dia Steven Spielberg merupakan director untuk cerita tu dan dia pun yang ambil Christine Bale untuk berlakon sebagai satu watak yang penting dalam cerita Empire of the Sun yang dikeluarkan pada tahun 1987. Mereka buat uji bakat untuk berlakon dalam cerita tu. Dan Christian Bale ni dikatakan perform teruk lah waktu uji bakat tu. Dan sebab tu dia layak untuk berlakon dalam filem tu. Disebabkan lakonan dia yang mantap dalam filem Empire of the Sun, dia berjaya memenangi Young Artist Award untuk Best Young Actor dalam Motion Picture dan waktu tu umur dia baru 13 tahun. Tapi dengan semua kejayaan yang dia dapat ni, of course lah ada keburukan dia. Christian Bale dia kan masih kecil, masih muda and innocent. Dia memang suka sangat-sangat berlakon. Like tak ada siapa pun paksa dia untuk berlakon. Dia sendiri yang rela nak buat benda tu. Tapi, apa yang dia tak suka dan tak selesa adalah segala attention dan juga populariti yang dia dapat. Yalah bila dah famous ni dia kena hadap lah. Banyak gila interview, attention-attention yang tak perlu pun. Dan yang paling teruk sekali dia sebenarnya kena bully dekat sekolah. Pelik kan? Dah jadi pelakon yang gah yang meletup macam tu pun masih kena bully dekat sekolah. Kalau kita, hmm, um, semua dah berebut-berebut dah nak jadi member. So day by day, benda tu jadi lagi teruk sampai kan waktu dia tengah ada interview, dia boleh pergi lari dan sembunyi dalam toilet sebab dia nak elak benda tu. Lepas tu, hilang macam tu je. Tapi waktu tu siapa je boleh nak salahkan dia sebab dia masih kecil lagi, dia tak faham tanggungjawab dalam dunia pekerjaan ni. Dan sebagai seorang budak kecil juga, dia rasa macam terlalu banyak sangat beban dan juga tekanan yang dia kena pikul. Dan disebabkan tu, dia ambil keputusan untuk berhenti berlakon sekejap sebab dia tak mau berurusan ataupun terlibat dengan segala attention dari media ni. Tapi nasib baik, orang-orang sekeliling Christian Bale ni sangat-sangat bagus dan bagi semangat dekat dia untuk teruskan kejaya dalam bidang lakonan ni. Kenneth Branagh, dia berjaya pujuk Christian Bale untuk kembali semula dalam dunia lakonan dan berlakon dalam cerita Henry V. Walaupun ketakutan tu masih ada dalam diri dia lagi tapi dia tetap kena buat juga tanggungjawab tu sebab dia ada masalah kewangan. So dia pun uh, berjaya lah atasi masalah dengan ketakutan dia terhadap populariti tu. Tapi tiba-tiba mai lah pula satu lagi ujian. Mak ayah dia bercerai dan Christian Bale pun pindah pindah ke Los Angeles dengan ayah dan kakak dia. Christian Bale pernah jadi suara latar untuk watak Thomas dalam Pocahontas dan dapat feedback yang positif dari penonton-penonton semua. Dan ada lagi satu cabaran yang Christian Bale ni kena hadap di mana job Christian Bale ni selalu kena sailang dengan Leonardo DiCaprio tau. Contohnya dalam movie The Boy's Life, What's Eating Gilbert Grape dan Titanic fuh bayangkan kalau christian bale dapat berlakon titanic tu sebab leonardo ni ibarat pesaing dia waktu tu dan ada satu kisah yang sangat kontroversi dan viral waktu tu di mana christian bale dia pergi audition untuk pertama kali dengan pengarah mary herren untuk filem american psycho mary tahu christian bale adalah orang yang paling layak dengan watak dalam cerita tu dan dia tak nak ambil orang lain selain christian bale tapi malangnya mary herren dan juga christian bale dua-dua ni telah dipecat daripada production team filem tu sebab Mary Heron ni ketegak nak juga ambil Christian Bale tu sedangkan production team yang lain semua nak Leonardo DiCaprio hanya sebab Leonardo waktu tu tiba-tiba cakap dia berminat untuk masuk dalam filem tu dan juga hanya sebab Leonardo tu ramai peminat terutamanya perempuan lepas tu production team pun bawa lah masuk Leonardo DiCaprio dan juga Oliver Stone sebagai pengarah baru untuk filem American Psycho tapi nasib baik Leonardo DiCaprio tiba-tiba ubah fikiran lepas dia terima beberapa nasihat dari wartawan yang menyebabkan dia percaya bahawa kalau dia teruskan juga untuk berlakon dalam filem tu imej dan reputasi dia mungkin akan terjejas disebabkan orang nampaklah macam oh Leonardo ni sailang Christian Bale sampaikan kawan tu kena pecat dan yang bestnya wartawan yang cakap macam tu dekat Leonardo DiCaprio tu ialah Gloria Steinem pada tahun yang sama Gloria ni tiba-tiba dia dengan ayah Christian Bale dan orang-orang pun buatlah spekulasi macam eh wartawan tu sebenarnya nak selamatkan Christian Bale je kan anak tiri dia tapi kalau ya pun, why not? Sebab memang mula-mula Christian -mula Bale yang dapat dulu job tu. Tiba-tiba Leonardo yang nak sailang. Yang pasti, itu adalah satu berita yang baik lah untuk Christian Bale. Sebab dia tolak offer-offer filem lain tau. Semata-mata nak berlakon dalam American Psycho tu. Dan walaupun dia dipecat, dia tetap masih bersedia bila-bila je anytime untuk berlakon dalam cerita tu. So bila dia dengar Leonardo ubah fikiran, dia pun seronok lah. Finally, Christian Bale pun berjaya bawa watak Patrick Batman dalam filem American Psycho tu dengan mantap kali. Ada juga beberapa masalah waktu depa tengah syuting cerita Terminator Salvation tahun 2008. Waktu depa tengah syuting tu, Christian Bale tiba-tiba naik angin dekat seorang kru, cinematographer. Nama kru tu ialah Shane Herbert. And then pada next year, audio untuk insiden tu leak Orang semua kecam Christian Bale ni Apa benda naik angin apa semua ni kan Dan apa yang boleh didengar dalam audio tu Memang sangat kecoh dah huru-hara Audio tu pula dirakam tanpa pengetahuan Christian Bale Well of course lah Waktu syuting kan ada mikrofon apa semua Dan memang benda tu dirakam Dan ada lakonan semula yang di-upload dekat YouTube Dengan menggunakan audio tu Boleh dengar lah Waktu tu Christian Bale memang dia naik angin gila Disebabkan kru ni Dia main jalan masuk macam tu je Waktu depo tengah syuting time scene sengit tu disebabkan dia nak betulkan lampu Christian Bale naik angin sampai Han buat apa ni? Macam tak ada adab kok. Tak nampak ke orang tengah shooting tiba-tiba main masuk macam tu je Situasi tu jadi sangat tegang sampai kan Christian Bale ni dia ugut tim production dia cakap kalau kru ni tak dipecat dia tak nak sambung shooting disebabkan kes ni ramailah orang pandang negatif terhadap Christian Bale tapi lepas kejadian tu Christian Bale pun minta maaf dan dia pun dah tebus kesalahan dia dengan kru yang dia marah tu. Cabar cabaran lain pula DK Eklund ialah salah satu watak yang Christian Bale pernah main dalam filem The Fighter sebelum dia berlakon cerita ni dia telah turun berat sebanyak 14 kilogram iaitu 30 pound supaya dia boleh nampak sebiji macam the real DK Eklund dan waktu penggambaran tu tengah berlangsung Christian Bale juga selalu lepak dengan DK Eklin, sebab dia nak kenal sendiri personally dengan DK Eklin ni untuk main watak dia dengan baik tup-tup dia pun jadi kawan rapat disebabkan Christian Bale memang sangat-sangat memahami pemikiran DK 2011 Christian Bale memenangi Academy Award Best Supporting Actor disebabkan dia berjaya bawa watak DK tu dengan baik Lepas tu kita tahu, kejayaan dia dalam filem Batman memang meletup gila. Dan filem Christian Bale yang paling banyak dapat untung, The Dark Knight Rises, berjaya dapat kutipan sebanyak 1.114 bilion dolar seluruh dunia. Dia juga telah dicalonkan untuk Academy Award dan Golden Globe, lakonan dia dalam filem American Hustle. Dan untuk preparation dia dalam filem ni, dia memperoleh berat sebanyak 43 pound, iaitu hampir 20 kilogram. I okay. dan dia juga shave sebahagian daripada rambut dia tahu dia berkorban untuk bongkokkan badan dia sampai kan dia punya ketinggian kurang sebanyak 3 inci dan menyebabkan dia mengalami herniated disc ada lagi benda yang gila Christian Bale ni pernah buat untuk lakonan Christian Bale dalam Ford vs Ferrari dia terpaksa turun sebanyak 70 pound iaitu hampir 32 kg dan disebabkan segala susah payah yang dia pernah lalui naik berat turun berat apa semua dia pun umumkan yang dia dah tak nak dah buat kerja gila naik turun berat apa semua ni untuk filem-filem dia yang seterusnya lepas ni penat weh yalah dia pun makin tua dan juga akibat kerap sangat dia naik turun berat secara drastik ni eh? Christian Bale mengalami heart palpitations iaitu jantung dia berdebar secara tak normal kita dengar macam kesian kan tapi itu hanyalah benda biasa untuk Christian Bale dia sanggup buat apa je untuk kerja dia